Mayat mangsa nahas helikopter yang ditemui di tebing Sungai Batang Lupar, Sebuyau, Sarawak tengah hari tadi sah Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Datuk Noriah Kasnon. Ia disahkan Setiausaha Sulitnya Abidin Supardi selepas menziarah jenazah Allahyarham di Hospital Umum Sarawak, Kuching. Mayat diterbangkan dengan pesawat Nuri dari Klinik Kesihatan Sebuyau mendarat di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak sebelum dibawa ke Hospital Umum Sarawak HUS. Antara yang berada di bangunan Jabatan Perubatan Forensik HUS, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang tiba pukul 4.40 petang tadi. Ketibaan beliau disusuli timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Selain Allahyarham, helikopter terbabit turut membawa suaminya Asmuni Abdullah dan anggota Parlimen Kuala Kangsa, Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad. Turut berada dalam pesawat Ketua Setiausaha Kementerian Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Datuk Dr. Sundaran Anamale, pengawal pribadi Allahyarham Datuk Noriah Ahmad Sobri Harun dan juruterbang warga Filipina Rudolf Rex Ragas.